Olha, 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 seu suí! Olha, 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 olha! E agora ele vai morrer. Não, mas aqui tá bom, né? Tá bom. Talvez aqui tá na boca um saquinho, ela tá bola. Tá bem, mas aqui, mas aqui, onde mandou? Canoa, pitra, não? Tá, canoa, ele tá boa, papo, ele não. Um tava aqui? Mambu é cu. Untuk ikan mau pi kamu. Kalau ha pi pi. Anu anu ada ada ha. Kalau you tahu nasi unta tu yang diberi makan tu olon yang nyinyi. Oh tengok dia nyinyi. Kalau siapa yang nak tengok bulu unta sedekat ha. Pegang lagi. Dah dia tak makan. Eh bagi memang kita, kita jangan jangan bagi unta takut. Dia kita pegang elok dia okey jangan macam set main-main saya ajak. Jangan pegang dia main-main tak apa. Okey. Dia tak marah kita buat elok yang buat dia marah bila kita duk sergah-sergah unta. Jadi unta dia pun lagi hamba Allah ni terkejut. Tidak. Orang tu duk musuh anak macam kita kita musuh anak orang nak kata. Anak dia nampak? Tadi dia nyok-nyok-nyok kat itu. Okay. Ambil gambar. Gambar saya tolong ambil gambar. Abang boleh sentuh dah. Ha, pergi sentuh. Pergi nak beranak mai saya ambil pegang gambar. Boleh. Hanya kita jangan duk buat riuh lagi kadang-kadang dia ni. Mai saya ambil gambar. Mai bagi anti pegang handphone. Okay. Buka tak tanggung handphone tu anak beranak. Kakak nak pegang, peganglah. Satu, dua, tiga. Ha. Oh, ni video, so dia buat link. Satu, dua, tiga. Dia dah tangkap dah kan ni, cuba tengok. Dia macam stuck gambar kat itu. Bulan 12 kita main ramai-ramai. Masa sejuk. Mana tak kita nak buat pengisian ke masa time tu? Saya cuba nak cari dapatkan satu ustaz. Masa saya duduk pasal tu, Ustaz Samsul Debat. Nunggu saya. Mak, jumpa rumah saya Usrah. Dekat Sierra Mas 90. Duduk mana? Allah kata rawa. Lagi satu tu. Saya orang daripada Singapura, Brunei main Usrah saya. Okay, okay. Usrah saya memang ramai, memang seronok. InsyaAllah jangan. Nama apa tu? Nama saya Anis. InsyaAllah. InsyaAllah. Okay. Banyak-banyak kita orang ni kadang-kadang gurau-gurau semua. Allah tak ada apa. Oh. Kita kalau tak gurau, jangan piduk kat surau. Okay. Betul tak? Okay. Okay. Waalaikumsalam semua. Nak minta suara dekat. Nah, dia boleh jangan minta suara dekat ni semua. Assalamualaikum. Sekarang ni angin kuat sangat. Dari Ryan boleh turun sat je. Kita tak pergi turun banyak. Takut. Apa? Pasir masuk dalam mata. Ramai tanya saya nampak slim dah pakai baju hitam ni. Not just because dia baju hitam. Tapi cutting V hijrah memang akan nampak kita nampak slim. Pasal dia punya cara dekat tu flare dia memang lawa. Pasal tu saya suka pasal kita ni bukannya slim. Jadi bila kita pakai benda yang nampak flash slim tapi loose, ah memang seronok sangat eh. Meleceh rasa. Di sini dia jual ayat kencing unta. Ayat kencing unta ni ada banyak kebaikan dia kalau siapa-siapa untuk macam sakit semua tak payah pulang ni sing. Abang nak pegang dah? Nak pegang unta? Boleh pegang. Boleh pegang. Tapi slow-slow lah. Tu ni ada apa pegang? Slow-slow lah. Nanti pegang. Pergi pegang.